que mam pai deu. Assalamualaikum. Lawat kedai Mam Burger. Ayam crispy. Video kawan ada deadline dah, deadline nak video kan. Burger crispy. Burger mampadu. Burger sedap. Mampadu. Mah tinggal sini. Sosnya banyak, meleleh. Harga murah RM5 satu. Dapat harga RM5. Ini depan masjid, berapa itu? Masjid lama. Ini tempahan melalui order WhatsApp. Delivery. Ya. Bulan 1 nanti kita akan tambah lagi cawangan kita. InsyaAllah kita akan tambah 2-3 lagi cawangan. Bagus. Allah. Kita buat dekat betul dengan rumah dia. Bungkus tak boleh. Teruskan semua. Tak sayur, tak apa semua. Teruskan. Kalau boleh buat 3 ya. 3 kan sama. Muah. Oh. Kalau bergerak bakar tu buat gitu lagi mulut. Keluar api juga bakar tu. Rasa je ni. Oh, apa je. Minyak keluar. Api tu. Bum. Kalau boleh puasa ni pergi bazar tu memang cari burger bakar je lah. Lalu tepat je kalau mau beres. Oh, ada orang je. Besar, sedap.
Yang lain rasa? Bu. Oh, sedap eh. Cuka bawa. Dia sedap makan, lupa nak cakap. Sedap lah. Cuka bawa rasa tu. Oh, lama rasa. Macam masuk dekat hotel. Tapi rupuk, mesin rupuk tadi sampai. Mana tak mesin pun. Mana tak mesin pun.